Delay tu pasal nanti kita isi. Sebabkan kod. Sebab kalau dia, kalau orang-orang yang mana looking at kan, bila dia dapat kod tu, dia boleh apa? Dia boleh buat macam orang kata detik dia jadi ni lah. Dia boleh hack. Sebab dia tahu kod-kod tu. Oh shit, asal kosong gitu. Follow tak ada. Rosa kena delay kan dan dia kena tukar kod-kod dia. Oh my god. Back, back. Ah, goal. Tolong. Celebrate. Eh, tak boleh. Kita sorang. Holy shit. Sorang mak. Sorang. Tonggi habis. Risau.